Ah, kita yang satu. Kita nak level 1 parking. Bila kita kita parking ke atas, guys. Level 1 istana, right? 32. Okay, wow. Cari okay. Jangan tengok. Wow, aduh. Oh, aduh. Wow. Tak ada. Semalam berapa mak? Tak semua 187. Kocak 1.5. Oh, ni kita nampak tadi. Ha? Tower? Tower apa, Syah? Tak, tak bawa. Tak payahlah, tower tak cukup. Wah. Okay, buena. Cantik view hutan ni.
sejuk ni. Apa 15? Ya. Apa? Kenapa kita punya sejuk? Nah, ni wifi ke sini. Oh, siap. Boleh ni. Orang bawa nak pergi kerja sikit-sikit tu. Nak pergi kerja. Semalam anjing bising nak bergaduh. Hmm, kenapa anjing? Bunyi orang pasang lagu lah. Kau okey ke apa? Kau bawa rumah.